Ya, hai korang. So, hari ni Tasha nak tunjuk macam mana nak buat customize wallpaper kereta. So, yeah, let's get started. Okay, first korang boleh buka page art. Then korang tekan grids. Lepas tu korang pilih gambar mana korang nak. Limit hanya sampai 10. Then lepas tu korang pilih ratio. Story untuk phone. So kalau untuk desktop korang boleh tekan YouTube. Then korang tekan layout, freestyle. And korang just susun gambar tu ikut sedap mata korang. Just trouble je. Okay, after korang settle, korang tekan add photo lagi and choose whatever you want. And susun lagi sekali untuk tutup background dekat belakang. Korang boleh screenshot in case kalau korang tak nak yang ada quotes. Then add photo, ambil gambar tadi, crop dekat part hitam untuk dapatkan tekstur gelap dia. Korang besarkan dan buat opacity sikit je untuk nampakkan dia gelap. So quotes korang nanti boleh highlight lah, boleh nampak quotes korang. And this is my favorite part. So korang tekan text. Lepas tu korang masukkan quotes apa yang korang nak. So I choose when life gets complicated, I ride. Oh ya, aku typo dekat situ. So tak apa, segi aku ubah. Choose pattern macam mana korang nak susun ayat korang tu. Then korang tekan shadow, color putih untuk highlightkan dia. Dan korang letak position dia tengah-tengah je. And opacity dengan blur ikut taste korang. So I like a bit tengah-tengah lah, tak cerah sangat, tak pelan sangat. So hasil ni, and korang boleh save. Thank you.
So I hope you guys enjoy, puas hati lah apa yang Tasha dah edit tu. And kalau korang suka benda-benda macam arts, melukis, so you can check out my channel. Thank you.